Assalamualaikum dan salam sejahtera Alhamdulillah kita dapat uh, dipanjangkan usia sehari lagi untuk bertemu lagi hari ini 30 November tahun 2025 hari terakhir dalam bulan November ni dan uh, rakyat Malaysia masih lagi membicarakan tentang keputusan PRN di Sabah di mana kerajaan Pakatan Harapan ni tinggal menang satu kursi saja DAP kosong bawa balik telur amanah bawa balik telur manakala Barisan Nasional hanya mendapat 6 kursi eh, daripada 14 kursi yang dia pegang eh. nampaknya Jelas sekali rakyat Sabah telah menolak eh, menolak kerajaan Pakatan Harapan ya eh, di mana dua parti yang besar di Sabah tu iaitu parti um, parti GRS dan parti Warisan telah memenangi banyak kerusi ya, parti GRS telah menang 29 kerusi dan parti warisan telah memenangi um, 25 kerusi eh ya. manakala PN satu kerusi tapi itu satu pencapaian sebab PN sebelum ni tak pernah ni uh, PAS tak pernah menang kerusi dekat sana eh ya. uh, uh, PH satu kerusi saja itu pun kerusi pinjam dah ya. uh, ambil uh, calon bekas GRS lompat parti tu uh, Jadi boleh dikatakan rakyat Sabah ni menolak sama sekali uh, kepimpinan pakatan harapan ya dan saya harap gelombang ni akan merebak di di semenanjung Malaysia juga Malaysia di mana kita patut menolak pakatan harapan yang tak perform eh. Soal main bontok tu tolak tolak tepi lah. Tapi memang tak perform eh. tak perform. Tapi malam ni sebenarnya saya bukannya nak cerita pasal PRN Sabah. Sebab kabarnya uh, Syafiq Abdul masih lagi berusaha untuk membentuk kerajaan eh. tak tahulah boleh tak boleh. Tapi sebenarnya hari ini saya tak plan nak buat live pun. Malam sibuk sikit. Uh, saya nak kongsi dengan tuan-tuan dan puan-puan pandangan uh, saudara Hanif Katri ya eh, iaitu seorang peguam tersohor eh peguam yang senior senior lawyer eh bukan lawyer buruk punya ni eh ah uh, sebenarnya saya nak ulas tapi disebabkan uh, saya rasa lebih like, tuan-tuan dan puan-puan dengar sendiri apa kata Hanif Katri video dia panjang 12 minit eh tentang uh, dia kata SPRM dan Azam Baki tidak layak eh, Untuk menyiasat kes Albert T ni Dan juga uh, Samsul Iskandar yang terlibat dengan rasuah Iskandar rasuah ni Sebab apa? SPRM sendiri sepatutnya berada dalam siasatan PDRM sebab SPRM dah buat dah polis pasal isu tohmahan tu lah, ya tapi nak dengar dengan lebih jelas lagi lebih baiklah tuan-tuan dan puan dengar apa kata Hanif Katri ya saya tak boleh post video sebab apa itu ada infringement of intellectual property tapi saya boleh mainkan video tu dalam dalam live ni ya dengarkan ya Dengar betul-betul apa kata uh, Hanif Katri ya. Sekejap. Oh, sekejap. Kembali pula mikrofon ni. <laughs> daripada saya ulas lebih baik dengar sendiri ha, supaya tak silap satu perkataan pun sebab ha, saudara Hanif Katri ni bukan saja seorang peguam yang tersohor yang sangat dihormati di Malaysia ni tapi setiap perkataan dia tu disusun betul-betul eh disusun betul-betul supaya kita pun tak terkeliru tak boleh nak bersara pula. Haa, ni dia. Eh, gambar lain masuk. Haa, ni dia. Eh, dengar sendiri apa kata Oh ya ni eh, Hanif Katri. dengan isu rakaman video Albert T dengan wanita yang dinamakan sebagai Sofia Rini Buyung. Dalam video pada hari ini, saya cuma nak bagikan satu yang amat penting dari sudut kedaulatan undang-undang. Iaitu, persoalannya adalah adakah SPRM mempunyai hak dan kredibiliti pada masa ini berkaitan kes ini untuk menyiasat dakwaan rasuah yang tertampil melalui rakaman-rakaman video Albert T dan Sofia Rini Buyung yang tertular sejak 25 November itu. Itu persoalannya. Dan jawapannya adalah tidak. SPRM telah hilang hak untuk menyiasat walaupun dari sudut rasuah yang merupakan bidang kuasa am di bawah akta SPRM untuk SPRM siasat kerana SPRM kini mempunyai konflik kepentingan atas dua perkara. Pertama sekali, SPRM sendiri telah membuat laporan polis pada 27 November dua hari yang lalu di mana menurut kenyataan media berkaitan laporan polis yang dibuat oleh SPRM berbunyi seperti berikut. Bukakan laporan polis oleh pegawai SPRM ini bagi membolehkan pihak berkuasa terbabit yakni polis menyiasat Tok Mahan sebagaimana disebut dalam perbualan itu bahawa seorang individu yang merujuk kepada Syamsul Iskandar Muhammad Akin seorang individu telah berjumpa dengan ketua peserajaan SPM merujuk kepada Azam Baki dan meminta supaya diringankan kes dihadapi Albert T dan supaya kes itu diselesaikan secara baik dan tidak berlarutan tutup kata justru SPRM sendiri telah membuat laporan polis minta polis penyiasat apa yang mereka dakwa sebagai tohmahan terhadap ketua peserajaan Azam Baki ...dan terhadap keseluruhan institut SPRM berkenaan. Justru apabila mereka sendiri membuat laporan polis untuk disiasat oleh polis... ...bolehkah kini walaupun mereka adalah agensi yang dipertanggungjawabkan... ...di bawah undang-undang untuk menyiasat rasuah... ...bolehkah mereka mer menyiasat dakwaan rasuah yang berbangkit... ...daripada video tularan 25 November itu... Tidak boleh. Sebab bagaimanakah kita nak terima selagi belum diselesaikan laporan polis itu bahawa ianya adalah tuhmahan terhadap Azam Baki dan SPRM. Kita tidak boleh rumuskan sehingga polis selesaikan siasatan. Dan sehingga polis selesaikan siasatan, Azam Baki menghadapi dakwaan ini. Dalam video tersebut, oleh itu, atas dasar kedaulatan undang-undang, SPRM tidak boleh mulakan siasatan atau melibatkan diri dalam siasatan berkaitan dakwaan rasuah dalam video itu. Di sini saya perlu tugaskan, video itu bukan sahaja membangkitkan dakwaan rasuah. Video berkenaan 25 November juga bangkitkan isu berkaitan dakwaan jenayah berat di bawah kanun keseksaan iaitu percubaan menjatuhkan kerajaan demokrasi yang dipilih iaitu kerajaan Sabah pada ketika itu itu bukan bidang kuasa SPRM itu memang bidang kuasa polis sampai ke hari ini kita belum dengar pun apa-apa kenyataan daripada pihak polis yang lengkap berkaitan siasatan berhubung dengan bahagian itu dalam dakwaan rakaman video 25 November tersebut ramai semua hampir semua ahli politik terutamanya merujuk kepada isu rasuah itu memang perlu disiasat tapi jangan kita lupa bahawa sekiranya dakwaan dalam rakaman itu perbualan Sofia Rini dan Alberti berkenaan jika autentik sah dan memberi maksud yang sama dengan apa yang didengar maka ia juga menampilkan menzahirkan percubaan mengganggu perjalanan demokrasi kerajaan Sabah itu satu kesalahan di bawah Seksyen 124 Kanun Keseksaan. Itu wajib disiasat oleh polis. Jadi jangan kita khususkan rasuah sahaja yang wajib disiasat ketiganya kembali kepada isu SPRM sebenarnya mempunyai konflik kepentingan berpandukan kepada kandungan video yang mendakwa kononnya Syamsul Iskandar ada berjumpa dan berbincang kes Albert T dengan Azam Baki bebas daripada itu Azam Baki juga telah dua kali keluarkan kenyataan satu pada 26 November yang mengatakan bahawa beliau telah mengarahkan siasatan segera dibuat terhadap kesemua individu iaitu Syamsul Iskandar, Albert T dan juga Sofia Rini dan untuk cuba menyudahkan siasatan itu sesegera mungkin dan memajukan kertas siasatan kepada pihak pendakwa raya tapi pokoknya bolehkah beliau menerajui siasatan berkenaan selagi konflik kepentingan beliau yakni dakwaan bahawa Syamsul Iskandar ada berjumpa dengan dia belum diselesaikan siasatan oleh pihak polis. Di sinilah salah dan silap pihak SPRN dan Azam Baki dari sudut kedaulatan undang-undang. Keempatnya, sebab itulah saya telah dalam video yang kedua menyatakan menjadi peri penting untuk peguam negara sekarang ini. Ahmad Dusuki Mokhtar tidak boleh berdiam diri. Beliau wajib menubuhkan suatu pasukan siasatan khas kerana ada bahagian jenayah berat yang perlu disiasat oleh polis. Ada bahagian rasuah yang perlu disiasat sepatutnya oleh SPRM tetapi SPRM mempunyai konflik kepentingan atas dakwaan terhadap Azam Baki itu jadi satu pasukan siasatan khas yang ditubuhkan di bawah penyeliaan Ahmad Dusiki Mukta Pegawai Negara wajib dalam kes ini barulah rakyat akan yakin kedua-dua dan kesemua isu jenayah yang didakwa disiasat dengan penuh integriti bukan oleh orang atau pihak yang mempunyai kepentingan walaupun kemudian nanti jika Azam Baki dan SPRM dibersihkan daripada dakwaan berkaitan dengan perjumpaan dengan Syamsul Iskandar itu akan ditentukan kelak bukan sekarang kelimanya sekali lagi Azam Baki tidak boleh mengeluarkan kenyataan bagi pihak SPRM seperti yang dilakukan pada 26 November dan semalam beliau duduk di hadapan kamera untuk memberi maklumat terperinci tindakan-tindakan yang diambil oleh SPRM berkaitan kes tersebut tapi dia tidak berhak dari segi kedaulatan undang-undang dia sudah mempunyai konflik kepentingan takkan itu pun Azam Baki sebagai ketua pesuruh SPRM tak faham Takkan kita kena berulang kali cakap? Dan di sini, para pemimpin kerajaan yang memang tak patut masuk campur, itu betul. Tapi perlu tegur. Macam mana awak Azam Baki nak keluar kenyataan? Isu video ini sedangkan video itu melibatkan dakwaan terhadap awak. Bolehkah? Takkan itu pun Saifuli Nasution tak boleh tanya? Tak boleh tegur? Dan takkanlah Ahmad Lusuki Mokhtar pun tak boleh buat keputusan yang beliau berkuasa buat sebagai peguam negara. Tanpa teguran daripada pihak pemimpin kerajaan. Kita tak boleh terima sebagai rakyat Malaysia. Apatah lagi saya sebagai pengamal undang-undang pengendalian siasatan yang lari daripada asas keadilan. Sebab itu keluar spekulasi Azam Baki dalam kenyataan mengatakan rakyat jangan spekulat jangan buat spekulasi yeah. macam mana rakyat tak buat spekulasi kalau awak sendiri Azam Baki dari awal tak reti nak buat kerja berkaitan kes ini kemudian tuding jadi kepada rakyat saya minta maaf saya kena gunakan perkataan keras memang tidak cerdik langsung Perkataan yang lebih sesuai adalah bodoh. Oleh itu, Ahmad Dusuki Mokhtar, sila mainkan peranan awak. Jangan berdiam diri. Jangan takut. Ini kerja awak, peguam negara. Dulu Gani Patel buat pasukan siasatan khas untuk 1MDB. Sepuluh tahun yang lalu. Ya, beliau dibuang dan pasukan itu dibubarkan pada ketika itu oleh Perdana Menteri ke-6 itu cerita masa itu tapi contoh itu yang terbaik oleh Gani Patel dalam hal keadaan ini <tuh> di mana ada dakwaan yang kita tak pasti lagi dakwaan itu betul atau tidak terhadap Azam Baki perlu disiasat oleh polis dalam hal keadaan itu bagaimanakah dakwaan rasuah Syamsul Iskandar Muhammad Akin dan dakwaan pemberian oleh Albert T kepada Syamsul Iskandar Muhammad Akin melalui saksi dan orang tengah jika ada apa namanya Sofia Rini Buyung bagaimana nak siasat isu tersebut anda Azam Baki dan SPRM mempunyai konflik kepentingan saya tidak ingin komen tentang cara tahanan yang dibuat terhadap Albert Day, itu adalah untuk Peguam-peguamnya tentukan Bergantung kepada fakta lengkap Tapi isu siasatan Rasuah Yang tertampil daripada video 25 November bukan sekarang ini Terletak di tangan SPRM. Saya nyatakan sebagai Peguam. Ini Peguam negara wajib jawab Supaya rakyat boleh terima Siasatan berkaitan dakwaan Rasuah video berkenaan Dengan hati yang terbuka bila siasatan selesai Itu dia. Ha, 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 ha. peguam tersohor, peguam senior eh Hanif Katri kata Azam Baki ni bodoh, tak tahu buat kerja eh. Saya tambah lagi bahalul bangang eh. Ah dia kata Azam Baki tak layak eh sebab apa? Itu ada konflik kepentingan eh, konflik of interest eh, konflik of interest. Di mana SPRM dan Azam Baki sendiri pun sepatutnya disiasat dulu. Ah dan dia telah menggesa menggesa kepada ni peguam negara sebab dah ada presiden sebelum ni Wan mdb eh, supaya menjalankan kan siasatan khas terhadap kes ni. Ha, jadi itulah dia Hanif Katri program tu suruh kata Azam Baki dan SPRM sekarang ni tak layak untuk menyiasat kes uh, Samsul Iskandar dan Albert T berkenaan pemberian rasuah tu ya. Ha, sebab apa? Azam Baki sendiri ada kes yang besar, kes jenayah di mana dia dikatakan eh, telah masuk campur da, ataupun dalam, uh, telah uh, masuk campur uh, cuba, uh, dalam um, dalam proses uh, demokrasi di negeri Sa Sabah eh. Ah ha, di negeri Sabah ah ha, itulah dia. aha. Ya, terima kasih. Ya, ni Hanif Katri sendiri kata eh. Ya. Ha, ah memang bahalullah Azam Bakri ya. Kita patut tangkap Azam Baki Patutnya Perdana Menteri pun yang kena petik dalam dalam tu pun eh ha, kena kena disiasat jugaklah ya. Ah ha, disiasat juga. Tapi ada yang tanya apa jadi? Saya rasa, ni pendapat saya. Saya rasa Kes Samsui Iskandar ni, saya rasa Samsui Iskandar ni akan didakwa. Akan didakwa, eh. Dah tak boleh dapat apa dah. Samsui Iskandar akan didakwa, Albert Teh pun akan didakwa. Akan tetapi, saya rasa dia lepas, eh. Ha, sebab apa? Kalau kedua-dua pihak ada kepentingan, eh. Kita dah pernah tengok bahawa ni lah, eh. Polis macam mana dia lepaskan penjenayah, eh. Dia bukan tak dakwa, dia dakwa. Ha, tapi siasatan tu akan jadi selekeh. Ha, Di mana peguam bela, eh. Ya, Tuguan Bela Samsul uh, uh, Samsung Iskandar ni akan akan nampak banyak loophole uh, bila saya kes bila desep, bagi kes tu dekat dekat pendawa raya ya Puguan negara ya uh, negara lepas saja ah uh, kes tu lemah ah uh, tak siasat betul-betul ah -betul, uh, jadi banyak loophole banyak lompong-lompong jadi saya rasa disebabkan lompong-lompong itulah Samsul Iskandar akan lepas dan kalau Samsul Iskandar lepas maknanya Albert T pun akan lepas eh, sebab itulah sebab tolak Albert Ten ni dia berani eh. Ah ha, dia tahu kalau kau nak selamatkan subsil kanan, aku pun selamat eh. Ha mana kalau kena dua-dua kena. Saya tak rasa subsil kanan ni akan kena lah. ya. Eh? Ha kalau dia kena, ah eh? kalau subsil kanan kena eh. Ah kita tak payah tunggu babi setan Yahoo ni kena tangkap, eh? kena tangkap ataupun kena bunuh eh. Ah kita saya akan Belanja seekor kambing lah. Ha, kalau Samsui sekarang ni tak kena eh. Kalau tak disabitkan kesalahan lah. Kena hadap di mahkamah. Saya rasa dia memang akan dihadapkan di mahkamah lah eh. Dua-dua akan dihadapkan di mahkamah lah eh. Tak boleh berdolak dalih lagi eh. Tapi inilah eh, betapa korabnya eh, kerajaan yang hari-hari ni kononnya sakau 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 lah kau bapak segala sakau. <laughs> ha, jadi itulah dia. Ha, siapa yang lambat masuk live ni boleh tengok eh kenyataan peguam tersohor di Malaysia ni Hanif Katri dia ni hakim-hakim pun -hakim respect pendapat dia eh dan tak pernah saya tengok dia marah begitu sekali eh, sampai dia kata Azam Baki ni kurang cerdik, bodoh. Saya tambah lagi, bangang bahalul eh engkau tu penyangka, engkau tu patut disiasat dulu. Eh tadi engkau tak layak untuk siasat eh, kes Shamsul Iskandar dan juga kes Albert Tain ni sebab kamu pun sepatutnya kena siasat eh laporan polis dah dibuat kau sendiri eh kau sendiri eh? ha, bila engkau lah buat laporan polis orang tahu mah engkau maknanya engkau kena siasatlah. lah polis kena siasatlah. lah eh? ha? itulah harapan rakyat Malaysia supaya polis menyiasat Azam Baki tangkap Azam Baki reman dia siasat dia ha? Eh? juga SPRM Ha, sebab pun, kau pun ada kes. Ha. Lepas tu, barulah boleh siasat ha, kes uh, Samsung Iskandar dan juga Albert Teh ni, ya. Ha, atas siasatan khas seperti yang dicadangkan oleh Hanif Khatri tu, ya. Okey? ah, kita ya tengok, ya. Okey, sekian terima kasih, ya. Sebab saya hari ni, saya tak prepare nak... Sebenarnya, nak ulas pasal... Um, apa yang terjadi dekat PRN Sawah di mana Pakatan Harapan yang telah bungkus satu kerusi saja tinggal eh? ha? Eh, DAP bawa balik telur Amanah bawa balik telur eh, BN dapatlah enam kerusi daripada empat belas kerusi ya. Eh. tapi saya nak ulas esok sebab apa kabarnya masih ada lagi usaha-usaha daripada pihak warisan yang membentuk kerajaan ni. Eh. walaupun kerajaan telah terbentuk dan nampaknya nampaknya sampai saat ini eh, Pakatan Harapan yang terhegeh-hegeh dengan satu kerusi ni kata kita dah cukup jumlah eh, nak bentuk kerajaan eh? rupanya di dipinggirkan oleh HGG ataupun GRS yang telah membentuk kerajaan dengan Upko, Ustaz dan juga 5 orang adun bebas eh adun bebas. Nah kita tengok apa jadi esok. Esok saya akan ulas panjang, saya akan ulas dua perkara. Satu perkara perjanjian bodoh tu di mana China masa marah dengan Malaysia, satu lagi perkara pasal um, masa depan uh, politik Sabah dan juga masa depan politik tanah air. sebab apa apa yang berlaku di Sabah tu bakal mengubah landscape politik tanah air ya. Eh? Okey. Assalamualaikum, terima kasih kepada semua yang masih lagi sudi bersama saya malam ni. 815 orang. Terima kasih. Insya-Allah esok petang